Saya nak mulakan ucapan saya dengan mengalu-alukan 28 anak muda, 7 cikgu pengiring dari 7 sekolah yang berbeza di bawah Parlimen MUA. Terima kasih dan saya berharap bahawa sesi pada hari ini dapat memberikan inspirasi kepada 27 anak-anak muda untuk menyertai landscape politik secara langsung atau tidak langsung untuk berkhidmat dan membangunkan negara tercinta kita khususnya melalui Parlimen MUA. Tuan Yang Dipertua, ucapan saya akan fokus kepada dua perkara. Pertama berkenaan isu pendidikan dan kedua berkenaan tata kelola. Pertama berkenaan solusi kepada masalah pendidikan negara. Pada hari ini, kerajaan telah pun membelanjakan 20.2% kepada belanjawan pendidikan jika nak diambil kira dengan KDNK. Ramai mungkin tidak tahu, tetapi perbelanjaan pendidikan tahunan negara kita jauh lebih tinggi daripada negara-negara maju yang lain. Di Singapura, perbelanjaannya 11% KDNK. Di Jepun, 6% KDNK. Walaupun sedemikian, walaupun kita berbelanja jauh lebih besar, tetapi kita lihat pisau ranking the benchmark, international benchmark kita jauh lebih rendah. Malaysia di tangga 48, 49 dan 57 daripada penguasaan sains, matematik dan membaca. Walhal Singapura di tangga yang kedua, Jepun di tangga yang keenam. Perbandingan ini bukan saja kepada negara-negara yang maju. Kita sudah dipintas oleh Singapura, Korea Selatan dan Jepun Kini kita turut dipintas oleh Vietnam daripada sudut penguasaan matematik di tangga yang keempat. Minta maaf, sains di tangga yang keempat, matematik tangga 24 dan membaca tangga yang ke-13. Maksudnya walaupun perbelajaran kita agak luar biasa, tetapi kita jauh ketinggalan. Saya nak mulakan sebelum saya sampaikan kritikan dengan pujian terdahulu kepada kerajaan pada hari ini yang mengekalkan peruntukan naik taraf baik pulih dan bina baru infra asas di sekolah dan juga melalui tata kelola tender terbuka. Saya juga perlu memuji apabila menteri dan perdana menteri kerap melawat sekolah dan tandas untuk meninjau sendiri pelaksanaan baik pulih dan bina baru ini. Tetapi itu saja tidak mencukupi. Dengan itu ada tiga solusi dan kritikan yang saya ingin ketengahkan. Pertama, apa jadi nasib program satu tablet satu pelajar yang telah pun diperkenalkan pada tahun lepas yang bermula di peringkat universiti. Tetapi pada tahun ini dan apabila saya lihat juga dalam perancangan RMK ditiadakan. Ini bukan perkara yang kecil tuan-tuan di pertua. Kerana kalau kita lihat negara kita adalah di antara negara yang paling kerap tutup sekolah rendah dan sekolah menengah Maksudnya anak-anak kita perlu play catch up, kejar dengan anak-anak yang belajar di Singapura dan Vietnam. Kalau kita lihat melalui penilaian antarabangsa pada hari ini, anak-anak Malaysia ketinggalan 3 tahun daripada kadar pemahaman daripada anak-anak di Singapura. Tambahkan sekali dengan penutupan sekolah yang agak luar biasa di Malaysia, jikalau kita tidak mendigitalisasikan sekolah, khususnya di peringkat sekolah menengah dengan pemberian tablet dengan laptop saya risau mereka tidak dapat mengamalkan inisiatif self-learning dan akhirnya jauh ketinggalan dengan anak-anak dari negara luar. Sebab itu saya berharap kerajaan jangan hanya melakukan konsep one-off sahaja pada tahun lepas yang diamalkan oleh pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri, Bera, tetapi perkara ini wajib diteruskan bukan sahaja di peringkat universiti tetapi juga di peringkat sekolah menengah dan bersasar kepada golongan pertengahan dan golongan B40 dalam asnior panjang sekian. Yang kedua, berkenaan peruntukan yang tidak adil. Tuan Yang di-Pertua, yang jelas pada hari ini apabila peruntukan tidak disalurkan kepada parlimen pembangkang, ini turut menghukum cikgu cikgu, anak-anak muda PIBG dan pihak sekolah. Kerana peruntukan ini tidak pergi ke poket ahli parlimen ataupun ke pusatidmat parlimen. ...tetapi disalurkan terus kepada sekolah-sekolah. Cikgu-cikgu ada di sini tuan dan petua. Di MUA kita telah luluskan pembinaan empat dewan baru. Bukan milik Syed Saddiq. Milik cikgu, milik PIBG, milik sekolah... ...daripada satu generasi ke generasi yang lain. Saya dengar hanya kerana saya memilih ke pihak pembangkang... ...walaupun perkara ini dah diluluskan bulan-bulan yang lepas. Ada uru ura bahawa mereka ingin menyekat dan memberhentikan pembinaan Dewan baru ini? Adakah kerajaan madani pada hari ini ingin menghukum cikgu anak-anak muda daripada keluarga miskin yang inginkan infra asas ini? Ia tidak adil. Saya dengar dan meneliti ucapan Menteri Ekonomi. Beliau berkatakan, tak apa, kita akan mudahkan proses. Tidak perlu lagi mohon kepada ahli parlimen, boleh mohon terus. Saya tunggu bila proses ini ingin diperkenalkan untuk naik taraf jalan, bina dewan baru, naik taraf ICT sekolah. Jangan hanya janji di bibir tetapi pelaksanaannya tiada kerana realitinya jika kamu menghukum kawasan-kawasan pembangkang, kamu sekaligus sedang menghukum rakyat Malaysia yang merupakan masa depan negara kita. Betulkan sistem ini sebelum terlambat. Ingat politik itu ada naik dan turun. Hari ini kita pembangkang, esok kita kerajaan. Jikalau kamu dikenakan siksaan yang sama adakah kamu suka perkara ini? Dengar, ingat, cermin diri sendiri dahulu. Yang ketiga, program pengisian selepas waktu sekolah dan semasa cuti sekolah. Saya ingin tarik perhatian semua kepada kajian sekolah awam yang dilakukan oleh KEEP Academy, Knowledge in Power Program dan juga kajian-kajian yang dikeluarkan oleh sekolah amanah yang dilaksanakan di Malaysia. Kalau kita lihat tuannya di Pertua, anak-anak muda apabila mereka masuk sekolah rendah, prestasi akademik mereka, tidak kira agama, bangsa ataupun sosial ekonomi, kaya dan miskin, garis permulaan itu tidaklah begitu berbeza. Jurang itu kecil. Tetapi daripada tahun ke tahun, jurang itu makin lama makin melebar. Dan apabila kajian yang terperinci dilakukan, defisit itu berlaku bukan semasa waktu bersekolah, tetapi semasa cuti sekolah semester, tiga bulan ke dua bulan ataupun pengisian program selepas tamat waktu sekolah. Maksudnya selepas pukul 1 atau selepas pukul 6. Dengan itu, kerajaan perlu ada keberanian dan fokus untuk mencari penyelesaian kepada pengisian masa semasa cuti semester ataupun selepas waktu sekolah. Kalau kita lihat di Malaysia, lihat saja sekolah-sekolah vernacular yang berjaya tuan-tuan pertua pengisian semasa cuti panjang dan ataupun selepas tamat waktu sekolah secara rasmi agak luar biasa sekali. Ada sukan, ada kelas tambahan sampai ibu bapa boleh tinggalkan anak-anak mereka di sana. Sama juga dengan sekolah-sekolah antarabangsa. Tetapi realitinya, anak-anak yang majoriti masuk sekolah kebangsaan, keluarga mereka tidak ada kemampuan untuk lakukan perkara ini. Sebab itu jika ada intervensi dari kerajaan untuk fokus pengisian kepada program selepas waktu sekolah dan semasa cuti, saya yakin kita dapat kurangkan defisit. Ini bukan saya kata kosong, ini daripada perincian dan kajian mendalam yang menunjukkan anak-anak yang datang daripada keluarga miskin, perbezaan, jurang pemahaman mereka meningkat selepas mereka tamat, datang balik ke sekolah selepas dua bulan bercuti, makin teruk walhal mereka yang datang berkeluarga kaya pemahaman mereka meningkat dengan melonjak dengan mendadak pada tempoh masa dua bulan tersebut saya berharap bahawa perkara ini dapat dipertimbangkan saya ingin pergi kepada pendidikan tinggi pula saya dah banyak ulas berkenaan reformasi di universiti saya nak fokus sedikit berkenaan cadangan menteri ekonomi iaitu akademi dalam industri saya menyokong usaha ini saya rasa ini adalah usaha yang baik dan wajib kita bantu Cuma saya ingin berikan satu cadangan tambahan iaitu dana khas 1 bilion ringgit untuk dimasukkan dalam akademi dalam industri untuk program upskilling reskilling melalui micro credentials yang disasarkan kepada pemandu e-hailing. Semalam kita digegarkanlah tidak kira kerajaan atau pembangkang dengan video ringkas 15 saat apabila ada salah seorang pemandu food panda yang tidak ada lagi motosikalnya kerana disita dan perlu jalan sendiri saya tidak ingin komen panjang berkenaan isu tersebut saya faham JPJ melakukan tanggungjawabnya tetapi kita tak boleh hanya berbahas di Dewan kata apabila ada masalah kita berikan satu motor percuma bila ada masalah kita berikan bantuan one off RM200 setahun atau RM500 setahun that doesn't move the needle enough saya ingin mencadangkan Tuan Deputu kalau boleh tambah sedikit masa Presiden Parti walaupun satu kerusi sikit saja Tuan Deputu saya ingin mencadangkan dana khas micro credential bagi pemandu e-hailing. Maksudnya, pemandu e-hailing hari ini, mereka bekerja sepenuh masa, pagi ke malam. Kadang-kadang mereka ingin buat reskilling ataupun untuk daftar kelas atas talian ini, hanya boleh pada waktu malam atau hujung minggu. Kosnya, Tuan Yudh Pertua, kadang-kadang nak tamat 3 ke 6 bulan, RM50,000 Malaysia. Jika mereka tidak melalui upskilling ini, mereka akan terperangkap dalam sektor yang sama dan akhirnya mereka tidak memanfaatkan keupayaan sebenar mereka. Dengan itu saya mencadangkan dana khas 1 bilion ini melalui program micro credentials yang disasarkan kepada pemandu e-hailing. Kenapa ini isu nasional Tuan Yang Pertua? Ini isu nasional kerana kajian terbaru menunjukkan lebih 50% lepasan SPM tak nak lagi masuk universiti. Mereka ingin terus bekerja dan ramai ingin bekerja dalam sektor e-hailing. Jikalau mereka tidak ada keupayaan wang To upskill and reskill melalui micro credential, kelas malam dan hujung minggu yang kosnya agak tinggi bagaimana mereka nak tingkatkan gaji mereka untuk climb up the socio-economic ladder. Sebab itu saya berharap perkara ini dapat dipertimbangkan. Isu yang terakhir iaitu isu tata kelola. Dua minit sahaja, tuannya dipetua saja tuannya dipertua jika diizinkan. Terima kasih. Saya meneliti ucapan yang amat berhormat Perdana Menteri. Dalam ucapannya yang panjang beliau mengungkap perkataan tata kelola, lawan rasuah, amanah sebanyak 25 kali. Sangat luar biasa. Masalahnya tuan yang dipertua, saya risau bukan setakat saya, tetapi rakyat Malaysia pada hari ini tidak lagi percaya perkataan tata kelola yang diungkapkan. Saya katakan ini kerana saya sendiri, mua, menyokong dirinya dan pimpinannya di atas janji untuk membanteras rasuah. Saya ingat sebelum pilihan raya, saya menyertai kempen-kempen dan di dalam setiap satu ucapan, ada janji anti-korupsi, tidak akan gugurkan kes, akan penjarakan pemimpin ABC. Saya tak pernah sekali dalam ucapan saya kata saya kepenjarakan ya, timbalan Perdana Menteri. Tak pernah. Saya kata follow the rule of law. Tetapi selepas pilihan raya, perubahannya perubahan yang teramat drastik. Tidak ditekan lagi Majoritinya 148. Bukan seperti dua Perdana Menteri dulu, majoriti tiga ke 5 ahli parlimen saja Terus menggugurkan 47 kes rasuah. Bagaimana rakyat di luar sana ingin percaya? Bagaimana pelabur-pelabur luar ingin percaya? Tetapi saya lebih risau. Bagaimana anak-anak muda ya, yang ingin menyertai politik hari ini, apa presiden yang kita tinggalkan? Presidennya, kamu boleh curi ratusan juta ringgit, lupakan bina hospital, lupakan bela rakyat, lupakan bina sekolah. Curilah sebanyak mungkin, bila ditangkap, didakwa selepas dah nak 5 tahun, tak apa, runding, guna kuasa dan selepas itu kerajaan di bawah pentadbiran kamu boleh menggugurkan kes tersebut. What message are we sending to the young generation of Malaysia? Sebab itu, saya rasa ungkapan tangan kiri lawan rasuah dan tangan kanan bebaskan rasuah adalah ungkapan yang tepat dan benar. Tetapi sambil saya bicarakan perkara ini, saya pun perlu cermin diri sendiri dahulu. Tidak kira di kerajaan atau pembangkang, kita perlu ketengahkan solusi. Ingat, dalam politik itu ada naik dan turun. Hari ini kita boleh tekan lawan, esok lawan mungkin tekan kita semula. Bagaimana, how do we break that cycle? Supaya tidak akan berlaku lagi. Sebab itu reformasi sebenar, the decentralisation of power, perlu dilakukan secepat mungkin. Peruntukan yang adil seperti yang Bhummit berlakukan sebelum ini. Pisahkan peranan perdana menteri dengan MACC dan AGC. Letakkan di bawah Parlimen. Laksanakan akta pendanaan politik dan banyak lagi yang lain. Kerisauan saya, perkara ini dah dijanjikan berkali-kali. Bila saya tanya orang bila dulu saya di sana tak apa sadiq tunggu. Tapi benda asas Pengisiran aset kabinet tuan di pertua sampai ke hari ini janji kosong belum buat. Diumumkan pada bulan Januari tahun ini. Bila dekat pilihan raya negeri saya desak lagi sekali akan kata, "Tak apa, kita akan buat." Tak buat lagi juga. Sebab itu dalam bab ini kerisauan saya apa yang dijanjikan. Jika kalau tidak ada desakan, tidak ada garis merah selagi itulah akhirnya reformasi akan dilupakan. Sebab itu Tuan Yang Dipertua saya berharap walaupun Parlimen Muar blok ketiga duduk di pembangkang hanya satu kerusi. Tetapi saya berharap dengan tindakan ini it will send a clear wake up call. Kalau kita tidak bermula pada hari ini proses menormalisasikan rasuah akan menghancurkan negara saya. Hancurlah masa depan anak, -anak muda. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Baik. Saya jemput.